Alhamdulillah wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma aftah 'alaina hikmataka wa ansur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Yang dihormati Tuan Imam Jawatan Kuasa Surau Al-Furqan Putrajaya, Muslimin dan juga Musliman, alhamdulillah alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji puja bagi Allah yang telah membangkitkan kita daripada tidur, iaitu menghidupkan kita setelah mematikan kita dalam tidur pada malam tadi. Alhamdulillah hari ini ramai jemaah, barangkali termasuk keluarga pengantin barangkali ya. Saya sebenarnya sebenarnya daripada dalam kereta tadi nak cakap apa ya, fikir cakap perang lah, perang perang Palestin Israel. Sampai-sampai sini tengok meja tersusun, ish, takkan nak perang ya. Ini makan-makan namanya, bukan perang-perang. Jadi saya tukar tajuk saya kepada walimah. Walimah tu ialah tentang kenduri kahwin, ataupun ialah kita meraihkan sahabat kita yang banyak jasa pada kita, Ustaz Haji Syarif. Bila sebut perkahwinan, tuan-tuan, ia adalah satu ibadah. Satu ibadah. Waktu Nabi menegur ada seorang sahabat, dia nak hidup membujang. Nabi kata, saya juga kahwin. Saya Rasul, saya juga kahwin. Sebab kahwin itu adalah satu ibadah. Allah Ta'ala mengharamkan zina, alternatifnya nikah. Allah Ta'ala mengharamkan riba, alternatifnya jual beli. Allah mengharamkan sesuatu tapi diganti dengan sesuatu yang halal. Allah mengharamkan zina tapi dia menggantikan dengan nikah, maka jadilah halal. Tuan sebut wa ankihul ayama minkum, nikahilah perempuan-perempuan yang ada di kalangan kamu. Tak payah cari jauh-jauh lah, sampai Rusia tak payah. Di kalangan kamu cukup dah. Di Putrajaya, Putrajaya lah contoh. Di Malaysia, Malaysia lah. Dan dalam surah Al-Mu'minun pun disebut nikah ini. Dan dalam hadis sebut aghaddul basar, nikah ini dia boleh menjaga pandangan, dia boleh menundukkan pandangan, dia boleh kawal mata. Orang menikah dengan orang tidak menikah ada beza. Sebab tu Nabi suruh kahwin. Wa ahsan lil farj, dan dia menjaga kehormatan kita, menjaga kemaluan kita, menjaga alat sulit. Ada tempatnya untuk disalurkan. Sebab itu kena menikah. Dan dalam hadis yang lain, tazawwaju, nikahlah kamu. Nabi suruh bernikah. Ini ayat perintah ni, tazawwaju, menikahlah kamu. Nikah siapa? Nak nikahi siapa? Tazawwaju al-wadud al-walud, nikahilah kamu perempuan yang penyayang. Jangan cari isteri kita daripada kalangan gangster. Cari yang pengasih lagi penyayang, al-wadud ni. Sebab dia nak kasih anak kita, dia nak sayangi zuriat kita. Al-walud, dan yang boleh melahirkan anak. Artinya carilah daripada keluarga yang kita tahu, ini keluarga yang subur ni. Keluarga yang subur iaitu keluarga yang beranak ramai. Maknanya jadikanlah isteri kita tu boleh beranak ramai. Saya pun baru 8 orang, itu pun sibuk-sibuk ceramah. Kata sibuk ceramah mungkin 18 lah. So kenapa anak ramai? Sebab Nabi suruh al-wadud al-walud, yang boleh beranak ramai. Kadang-kadang kita sekat cukup lah dua orang. Lagipun kereta kita Viva je pun. Tak apa. Di sebalik kelahiran seseorang bayi, ada rezekinya yang telah ditentukan oleh Allah. Allah dah catat dan tulis rezeki dia kat mana, rezeki dia apa, sampai bila rezeki dia. Jangan risau bab rezeki tu. Kita usaha cari rezeki, jumlahnya Tuhan akan tentukan, insya-Allah. Tuan-tuan dirahmati Allah,
Kenapa Nabi suruh kita beranak ramai? Fa inni mukatsirum bikumul umam yaumal qiyamah. Sebab aku bangga dengan ramainya umatku pada hari kiamat. Bangga lagi bangga ramainya umat Nabi. Umat berbanding dengan umat-umat Nabi lain. Ialah umat Nabi lain tuan-tuan, umur Nabi mereka pun dah ratus, dah sampai kat umur Nabi Nuh katakanlah 950 tahun. Nabi Nuh berdakwah 950 tahun. Tiga generasi. Nak beritahu tuan-tuan, umur Nabi Nuh. So, sebab itu Nabi bangga kalau umatnya ramai pada hari kiamat nanti. Cara nak umat ramai ialah nikah dan beranak ramai. Beranak ramai. Iaitu siapa umat Nabi ni? Orang Islam lah. Umat Nabi ni orang Islam. Orang Islam kena beranak ramai. An-nikahu sunnati. Menikah itu sunnah aku. Sunnah Nabi. Menikah sunnah Nabi. Siapa-siapa yang masih hidup membujang, cepat-cepat menikah. Kalau boleh hari ni juga. Dan telah disahut oleh Ustaz Haji Syarif kita. Masya Allah. Menikah itu sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab menikah ini, dalam hadis yang lain, menikah itu sendiri sudah menjaga agama. Man tazawwaja faqad ahras syatra dinahu, syatra dinihi. Siapa menikah, kata Nabi, dia telah menjaga sebahagian, separuh daripada agamanya. Kat situ tu, separuh agama dah dijaga. Dengan matanya, dengan kehormatan telah dijaga, dengan percakapan dijaga. Apalagi kalau semayang berjemaah, dua orang pun dapat pahala berjemaah dah, laki bini tu. Falyattaqillah fi syatri tsani. Separuh lagi hendaklah dia bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dirahmati Allah. Hari ini kita ada walimatul urus. Tahniah advance lah kepada Haji Syarif, insya-Allah ya. Jadi kalau siapa-siapa dapat jemputan, hendaklah menghadiri walimatul urus, iaitu kenduri kahwin. Hukumnya bukan sunat, hukumnya wajib. Buat kenduri itu sunnah, hadir kenduri itu wajib. Macam kita lah, beri salam itu sunnah, tapi jawab salam itu wajib. Sunnah itu ialah amalan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab ada sebuah hadis daripada hadis riwayat Imam Bukhari. Siapa yang tidak penuhi jemputan walimah, itu jemputan kenduri kahwin, maka dia telah derhaka kepada Allah dan Rasul. Dikira dosa tu. Lepas tu kalau orang dah teks kita, hantar kad jemputan kahwin, tuan-tuan kena hadir. Kalau tak boleh hadir, teks balik kepada yang nak kahwin tu, beritahu, saya mohon maaf banyak-banyak sebab tak dapat hadir. Kena beritahu dia, sepatah dua kata. WhatsApp ke, telefon ke, minta banyak-banyak. Kalau boleh kirim, kirimlah anak kita. Tolong hadir bagi pihak ayah. Ayah tak sihat. Gitu cara dia. Sebab hukumnya adalah wajib. Apa tujuan buat walimah? Apa tujuan? Tujuan pertama buat hebahan. Saya, Ustaz Syarif, sudah menikah. Gitu nak beritahu. Buat hebahan. Sebab Nabi sebut, hebahkanlah nikah. Hebahkanlah nikah. Jangan sorok-sorok nikah. Sedar-sedar dah mengandung. Tak boleh. Hebahkanlah nikah, artinya umumkan pernikahan kita. Walaupun kita menikah di seberang, di Thailand ke, ataupun di Indonesia, balik buat hebahan. Saya sudah menikah. Caranya ialah buat kenduri kahwin. Tak payahlah masuk surat khabar, ya. Masuk TV tak payah. Buat kenduri kahwin, tempat kita tinggal. Kemudian Nabi sebut lagi, buatlah di masjid. Betul tu, buat di surau ni, masjid. Alhamdulillah lah. Buatlah di masjid. Dan pukullah rebana. Ada kumpulan rebana pagi ni? Datuk Sri? Ketua rebana. Ada. Alhamdulillah. Itu sunnah tu. Bukan dalam masjid. Ke pekarangan okey lah tu. Kan di luar pekarangan tu. Dikira pekarangan tak apa. Bukan dalam ruang solat, dewan solat.
Rebana itu sunnah, rebana. Tak payah panggil artis-artis buat konsert, tak payah. Rebana, gendang-gendang, kompang-kompang, biar ada bunyi-bunyian. Sebab itu Nabi pernah menghadiri satu kenduri kahwin di Madinah. Sunyi. Tak ada bunyi apa-apa, macam orang meninggal. Sebab tu nak membezakan antara orang meninggal dengan orang yang kahwin. Orang ramai juga orang berkumpul kan. Eh, orang siapa tu ramai-ramai tu? Bunyi pop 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 pom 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 pom. Oh, kahwin. Kalau senyap, tu orang meninggal. Orang meninggal dunia. Sebab tu Nabi tanya Aisyah, tak ada bunyi-bunyian ke? Orang Ansar, dia suka bunyi-bunyian. Sejak dari itulah ada rebana, ada kompang, ada paluan-paluan lah. Untuk meraihkan pengantin. Jangan senyap, sunyi je. Saya pun heran kadang-kadang kalau pergi mali kenduri kahwin ke, senyap, sunyi je. Macam berlaku kematian. Pasal apa-apa pun. Kalau tak ada kumpulan apa, pasal lah. Dia punya USB apa. Dulu, zaman Datuk Seri dulu, pil hitam. Lepas tu, kaset. Kaset. Lepas tu, CD. Lepas tu, VCD. Lepas tu, DVD. Sekarang tak ada semua dah. Telah ketinggalan lah. USB pula. Itu pun ada YouTube masuk lah. So, boleh pasang. Ada bunyi. Sama ada bunyi daripada kita pasang ataupun kita jemput satu kumpulan. Itu sebab, tuan-tuan, kena hebahkan nikah dan ada bunyi-bunyian. Kemudian yang kedua, kenapa kita nak apa ni buat walimatul urus? Sebab nak elakkan buruk sangka. Buruk sangka berjalan, berdua-duaan. Bila dia kahwin? Bila dah kahwin Tengok-tengok kalau orang buat walimatul urus, oh dia dah kahwin itu. So itu sebenarnya kita buat walimatul urus nak beritahu orang ramai kita dah kahwin. Yang ketiga, kenapa kita buat walimatul urus, iaitu kenduri macam tu, sebab nak minta orang ramai doakan supaya pasangan pengantin tu bahagia sampai ke syurga. Orang panggil sekarang panggil til jannah. Til jannah, sampai ke syurga bahagianya. Betul kita buat kenduri. Jadi ada seorang imam dilantik untuk baca doa, dia naik amin. Cuma walimatul urus ni saya tak galakkan. Orang tengah makan, tuan-tuan selawat. Saya tak galakkan. Saya pernah suruh stop. Orang hadirin ataupun jemputan sedang makan. Kan kita pergi makan awal. Hari ni makan berapa ni? Start makan. 10, 11, 12. Tak sabar ni katanya kambing, rusa, kijang semua ada ni. Landak pun ada, tenggiling. Kalau orang tengah makan, saya tak galakkan. Panggil seorang penyanyi ke ataupun selawat. Selawat kan ibadah? Ya. Sebab bila orang selawat, sebut nama Nabi, kita kena selawat. Bila sebut sallallahu ala Muhammad, yang ni pun kena Allahumma salli. Kena selawat Nabi, Allahumma salli alaihi wasallim, ataupun sallallahu alaihi wasallam juga, ataupun alaihi salatu wasallam. Banyak bersih. Kalau kita tak selawat, kita dengar orang sebut nama Nabi Muhammad, kita tak selawat, celaka. Ragima anfu rajulin dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Celakalah seseorang itu bila disebut nama aku di sisinya, dia tidak berselawat. Sekurang-kurangnya Allahumma salli ala Muhammad. Tiba-tiba tengah makan, dijemput pula seorang artis nasyid berselawat. Sallallahu ala Muhammad. Kalau tengah makan, Allahumma salli ala Muhammad. Tak boleh. Sallallahu ala Muhammad. Oh, Allahumma salli ala Muhammad. Kalau tu tengah makan, maka elakkanlah orang kata berselawat. Carilah nasyid-nasyid lain. Sebab kau tengah makan nanti, asyik nak syawab, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Tak boleh makan korang tu. Jadi saya tegur, stop lah. Bagi orang makan dengan tenang. Sebab kalau mereka tak selawat, maka mereka takut tadilah masuk dalam hadis, dikira celaka. Pasal lagu-lagu lain, lagu-lagu selamat pengantin baru, versi islami sikit lah, versi islami. So dia minta masyarakat doakan, sebab tu buat walimatul urus. Tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ni orang tak guna kad dah. Orang guna WhatsApp je. Hantar macam apa? Digital card kahwin, digital dah. Masya-Allah. Dulu main kad. Satu juga saya tegur setengah-setengah masyarakat kita.
Dalam kad kahwin tak ada masalah. Ada orang masih lagi style lama, style konvensional, dihantar kad. Boleh, bukan tak boleh. Sebab kad tu bagus juga ingatkan kita. Dah tak ada meja ke, mana-mana kereta ke, nak cari arah kat mana, alamat. Sekadang-kadang bateri habis kong ni, nak cari alamat dalam handphone tak jumpa. So ada kad, bagus kan? Tak bagus. Tapi masalahnya ialah, jangan letakkan Bismillahirrahmanirrahim pada kad. Dia tulis Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allahu Ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Di antara tanda-tanda kebesaran Allah ialah menciptakan kamu daripada laki-laki dan perempuan berpasang-pasangan. Ayat Quran tulis dalam Bismillahirrahmanirrahim, ayat Quran pula. Kadang-kadang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada Allah tu. Ada tak tuan-tuan simpan kad kahwin tu sampai bila-bila? Ada album lagi ustaz. Rumah saya ada album kad kahwin. Tuan-tuan tak simpan, tuan-tuan buat apa? Tuan-tuan buang. Tuan-tuan buang dalam tu Assalamualaikum warahmatullahi. Ada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Allah lagi tu. Nama ayat Quran tu. Wa min ayati, di antara tanda-tanda kekuasaannya itu Al-Quran. Tidak kita buang. Berdosa tak? Berdosa. Saya letih tuan-tuan. Bila dapatkan, kena gunting pula. Bahagian Assalamualaikum, Bismillahirrahmanirrahim, wa min ayati, gunting. Ini bakar. Letih, satu kerja dah. So kalau tuan-tuan masih lagi sonok dengan cara lama, itu kad, kad kenduri kahwin, pastikan kepada printer ataupun pencetak tu, buang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, buang Bismillahirrahmanirrahim dalam versi Arab tu, versi Jawi tu, buang apa-apa firman Allah dalam versi Jawi, buh makna tak apa. Buh makna tak apa. Lepas tu buatlah, print lah. Itu sepatutnya, sebab orang pijak, jangan menghina. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Adakah dengan Allah, nama Allah, dengan nama Rasulnya, dengan ayat-ayatnya, kamu mempersenda-sendakan? Buat main-main? Jangan. Tuan tegur lah. Jangan main-main dengan nama Allah, nama Rasul dan ayat-ayat dia. Jangan main. Satu. Yang kedua, sunnah walimah. Yang keduanya ialah, ikut kemampuan. Ikut kemampuan. Siapa mampu buat koktel, terpulang. Siapa mampu buat kat dewan orang ramai, terpulang. Siapa mampu buat kat masjid surau, terpulang. Siapa mampu buat kat rumah, terpulang. Siapa mampu buat panggil 10,000 orang, terpulang. Siapa mampu panggil orang 1,000 orang, terpulang. Siapa mampu panggil orang 100 orang saja, terpulang. Ikut kemampuan. Jangan berhutang, ikut kemampuan. Siapa mampu kambing, tak ada masalah, boleh. Siapa mampu sekadar ayam saja dengan daging, masak kicap, boleh. Siapa mampu hanya ikan kebun saja, boleh. Siapa mampu nasi lemak pun boleh, tak ada masalah. Walimah juga makan-makan. Apa menu dia? Nasi lemak. Okey je. Nasi lemak je. Saya mampu nasi lemak. Saya student lagi ustaz. Student. Masih belajar. Tahun 2 di UIA, jadi saya kena makan nasi lemak. Tak apa. Walimah juga. Ikut kemampuan masing-masing. Dia lebih perlukan duit untuk belajar, bukan untuk walimah. Dia pun panggil 100 orang saja dan buku nasi lemak. Jangan membazir, jangan berhutang. Kita buat walimah bukan untuk bermegah-megah. Hebat lah tengok pelamin dia, Masya Allah, tingginya, besarnya pelamin dia. Wih, pentasnya ya Allah besarnya. Wih, tema dia hutan belantara, ada harimau lagi kat belakang tu. Tak payah. Kenapa nak bermegah-megah? Tuan-tuan, bersederhanalah. Itu perintah agama, bersederhanalah. Aulim walau bisyah, kata Nabi, buatlah walimah kenduri kahwin walaupun dengan seekor kambing. Dan mampu seekor kambing. Orang Arab dulu tuan-tuan, orang Arab Badui, orang kampung, seekor kambing memang ada. Memang ada seekor kambing, dia bela. Buatlah dengan seekor kambing. Kalau kita mampu, buatlah 10 ekor kambing, tak ada masalah. Wala tubazir tabzira, jangan membazir. Innal mubazirina kanu ikhwana syayatin wa kana syaitanu li rabbihi kafura. Sebab orang bazir itu saudara kepada syaitan, dan syaitan itu kufur kepada Tuhannya. Yang ketiga, walimatul urus, tidak boleh ada unsur-unsur maksiat. Contohnya ialah persembahan, biasa persembahan.
Kita nak sekat orang tak boleh, orang datang yang dia pakai macam ikut cara dia, kita nak sekat, itu hak dia lah. Kita panggil orang bukan Islam, katakanlah boleh je panggil orang bukan Islam. Ah Chong, Ah Meng datang ke perkarangan masjid untuk apa ni, walimatul urus, boleh. Tapi takkan kita kata, Ah Meng, you punya bini ya, mesti pakai jubah. Dia pakai congsang, congsang, aku suka dia lah, tak boleh sekat. Itu hak pribadi dia. Tapi hak kita boleh buat. Ha, hak kita boleh buat sebagai tuan kenduri. Contohnya persembahan. Persembahan ni ialah jangan ada unsur-unsur yang dilarang oleh hukum syarak. Tidak melarakan. Tak boleh kita import tarian gelek. Hmm? Siapa punya kenduri ni? Ustaz Syarif. Ada tarian gelek. Masya Allah. Tak boleh. Sebab tarian gelek itu ada unsur-unsur maksiat. Tarian separuh bogeh tak boleh. Tarian tiang ke? Boleh berhibur, tapi ada batasannya. Wahai Aisyah, tak ada hiburan ke? Kenapa tak buat hiburan? Sesungguhnya kaum Ansar suka hiburan, suka bunyi-bunyian. Pok, pukul rebana, kompang, nasyid. Boleh je, tak ada masalah. Ada orang bersilat lagi. Ya, silat. Boleh je. Itu satu persembahan. Kalau Pak Imam pandai bersilat, ini lutut di luka tak boleh lah. Silat tangan saja, silat lutut tak boleh. Boleh je, persembahan. Itu persembahan yang diharuskan oleh hukum syarak. Orang pun tengok seronok ada persembahan, persembahan silap. Yang keempat, jauhi unsur-unsur khurafat. Dulu-dulu memang ada, zaman-zaman Tan Sri, Datuk Sri, semua ni zaman tuan-tuan dulu memang ada, dulu-dululah unsur-unsur khurafat. Seperti apa? Upacara menahan hujan. Dia letak spender atas bumbung rumah. Tu tengok ada tak bumbung suara spender? Nak elak hujan. Jadi bila ada spender yang lagi bagus yang belum dibasuh. Dah pakai seminggu, belum dibasuh, letak atas bumbung surau Al-Furqan. Kan sekarang kan musim hujan. Hujan pun mengelak, pergi surau Silaturrahim. Surau Al-Furqan tak hujan. Ya, kami dah letak spender. Spender pengantin, spender bapak pengantin, mak pengantin, nenek pengantin semua ada. Hujan pun tengok takut. Ya Allah takut. Mana dia takut, itu unsur khurafat. Siapa yang ajar saya tak tahu. Siapa yang first mula-mula guru yang ajar? Itu khurafat. Khurafat tu karut-marut lagi. Khurafat tu karut-marut, tak ada asas. Malah berlawanan bukan sekadar agama, tapi juga logik, fitrah, akal manusia pun berlawanan. Itu panggil khurafat, dongeng, mitos, tak ada asas. Lagi, kalau tuan-tuan nak, kan musim hujan contohnya, panggil ustaz, Pak Imam tadi, doa, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma alal akam wal ajam wal jibal wal audia. Itu doa Nabi aja. Doa alih hujan. Bukan tahan hujan. Hujan bawa rahmat, jangan tahan. Betul ada orang Tok Bomo tu dia kerja tahan hujan, tahan hujan, tahan hujan. Memang digunakan apa ni, syaitan, bantuan-bantuan syaitan tahan hujan. Tapi kerjanya syirik, minta tolong dengan syaitan. Bila dia mati, hujan turun selepas-lepasnya. Sampai tukang gali kubur risau lah. Memang setiap kali gali kubur, gali kubur, apa ni, takung air, air hujan, takung. Tunggu sikit lah, sikit lagi, tunggu sikit. Tak sikit-sikit. Tak sikit-sikit hujan, akhirnya macam mana? Besok lah. Besok, tunggu. Okey, hujan sikit. Gali kubur, hujan turun. Turun hujan. Apa nak buat? Kata Pak Imam, rendam je lah. Saya kata apa lah. Sebab dulu dia tahan hujan, sekarang hujan turun. Alih hujan boleh. Bukan tahan hujan, alih hujan. Sebab tu Nabi sebut, Allahumma hawalaina, ya Allah, turunkanlah hujan di sekeliling kami. Wala alaina, bukan di atas kami. Boleh? Haji Syarif, ni, alih hujan ni. boleh. Boleh, tak salah. Alih hujan. Itu dengan kuasa Allah, bukan dengan syaitan. Allahumma, ya Allah, ya Tuhan kami, alihkan hujan sekeliling kami, bukan di atas kami. Allahumma alal akam wal ajam wal audiah wal jibah, ya Allah, bawalah hujan kepada gunung, bukit, lembah, tasik, hutan, bawa segitu tu. Bukan di surau Al-Furqan. Itu sunnahnya. Lagi, apa lagi yang khurafat? Menepung tawar. Menepung tawar. Tepung memang tawar lah. Ya. Lagi tawar lagi tepung tu. Tepung tawar
Dia ada tepung, ada tawar, ada air dia lah, ada daun pula. Dia renjis, dia tepung tawar pengantin, tepung tawar pengantin, tepung tawar baby yang baru lahir. Itu semua khurafat sebab dipinjam daripada budaya orang lain, agama lain. Sebab bila tepung tawar, fahaman mereka dulu ialah buang sial daripada badan bayi, badan pengantin. Sekarang orang ganti dah renjis air mawar. Itu sunnah. Renjis air mawar itu sunnah. Walaupun Nabi tak pernah buat, tapi renjis wangi-wangian itu sunnah. Tak payahlah kita tepung tawar. Siapa-siapa pernah buat zaman jahiliah dulu, tak apalah, minta ampun dengan Allah SWT sebab tak tahu. Lagi tabur beras kunyit. Kenapa tabur beras kunyit? Tabur beras tu katanya digendam dalam air kunyit lah, jadi beras kunyit. Jadi beras tu warna keemasan. Konon-kononnya rezeki pengantin akan jadi banyak melimpah ruah, macam dapat emas. Kan beras kan makanan asasi kita, rezeki lah. Warna kunyit tu emas, rezeki tu keemasan untuk kedua-dua pengantin. Itu semua khurafat. Bukan dengan sebab tabur beras tu dapat rezeki, Allah yang bagi rezeki. Sebab nama Allah Ar-Razzaq, dia yang bagi rezeki. Bukan tepung beras tu, bukan tepung apa, tepung kunyit tu, beras kunyit, bukan. Dia baling pula kat pengantin. Dengan saya kena tuan-tuan. Wih, sakit kak, keras. Habis tu beras tu sekarang kan beras mahal. Kau pergi tabur-tabur buat apa? Yang bukan ayam makan pun orang tak kutip dah. So membazir. Membazir tu saudara syaitan. Beras tu boleh makan lagi. Jangan amalkan benda khurafat ini. InsyaAllah sindak dia lah tempat-tempat lain kadang dia buat. Apa lagi hari benda khurafat? Antara khurafat ialah tak boleh buat kenduri kahwin pada hari Sabtu. Ni zaman dulu-dulu ni, saya ingat lagi. Oh tak, jangan buat hari Sabtu. Kenapa tak boleh buat? Hari menatang. Hari Sabtu hari menatang, orang pergi zoo negara. Sebab apa? Ambil kisah orang Yahudi dulu. Tuhan kata apa? Jangan kamu menangkap ikan pada hari Sabtu. Hari Sabtu itulah ikan banyak. Duduk kat laut tu, tu ikan kat pantai, ikan kat pantai. Tuhan kata jangan menangkap ikan pada Sabtu. Dia tengok ikan. Ya Allah. Jadi kalau kita pun, oh jangan buat kenduri kahwin pada hari Sabtu sebab hari binatang. Pulak dah. Cannot bring tuan-tuan. Buatlah hari apa-apa pun tak ada masalah. Kenduri kahwin buatlah hari apa. Okey. Seterusnya tuan-tuan, kenduri kahwin walimah tuan urus. Ni kalau dapat makanan sampai beritahu ya. Kita tak nak lama-lama siapa iman sebab dia punya lututnya koyak ya. Kenduri kahwin jemput semua orang. Dia tidak boleh fokus orang kaya-kaya saja ataupun orang kelas kayangan. Mesti jemput semua orang, sama ada orang kaya ataupun orang miskin, jemput belaka. Dia jiran-jiran kita, dia masyarakat setempat yang kita boleh panggil, panggil. Yang kita kenal, panggil. Tapi mengira darjat. Hari ni orang kaya saja ya. Untuk orang-orang macam awak ni minggu depan tak boleh. Itu satu kenduri majlis yang dimurkai oleh Allah sebab menjemput hanya orang-orang kaya saja. Nabi sebut seburuk-buruk walimah, iaitu seburuk-buruk kenduri kahwin ialah walimah yang jemput orang-orang kaya saja yang datang untuk makan. Hadis Sahih Bukhari. Jangan jemput orang kaya saja, jemput semua. Okey. Pakaian pengantin. Kita tengok satu-satu, kita huraikan sebab kuliah subuh. Seronok juga cerita buat kenduri kahwin. Pakaian pengantin biarlah selaras dengan hukum syarak. Tuan-tuan hari ini tengok kadang-kadang, ya Allah, pakaiannya pelik lah, zaman sekarang pelik. Kadang-kadang sampai ekornya panjang, pengantin perempuan dia punya tu apa, gaun ke apa tu. Ya Allah, ada tukang pegang pula, satu trend. Tak apalah. Nabi tak tetap pakai apa, pakaian pengantin ni. Nabi tak tetap kena pakai jubah ke, kena pakai baju Melayu ke, kena pakai blazer, tali leher ke. Terpulang. Tapi tak tetap. Nak pakai cowboy pun boleh, cowboy. Ada pistol dua. Topi. Dia syarif, syarif. Cowboy, syarif kan. Dulu kan syarif kan cowboy pakai topi. Haji Syarif pula nama dia. Okey. Nak pakai kimono pun boleh, tak ada masalah. Lelaki-lelaki rasa memang
Dia niat memang dia mutawif eh. Nak pakai ihram pun dia kena salah. Pengantin laki-laki pakai ihram bayar kan. Okey. Yang penting ialah pakaian Islam dan tutup aurat tu je. Pakai apa terpulang? Yang ditutup aurat. Pakaian Islam ni dia tak tentukan apa. Orang Arab tuan-tuan pakai jubah pergi stadium tengok bola je. Orang Arab tuan-tuan dia pergi judi pakai jubah. So jubah itu bukan kita boleh kata pakaian Islam. Pakaian Islam ialah pakaian tutup aurat. Itulah pakaian Islam. Tuan-tuan nak pakai Kepler Cup baju Melayu, itu pakaian Islam. Sebab apa? Tutup aurat. Okey, dia tak ada pakaian tertentu. Saya nak beritahu, ramai pengantin-pengantin saya lihat dia pakai baju, baju tu macam net sepak takraw. Hari ni pakai buat baju, besok buat net sepak takraw lah. Nampak kulit tu dia net. Jangan kan. Allahu Akbar. Itu bukan Islami punya pakaian. Sebab tidak tutup aurat. Hak laki-laki pula, dia pakai pukat ikan. Pukat ikan, net takraw, net badminton. Sebab nampak aurat, itu bukan pakaian tutup. Tutup aurat, bukan pakaian ikut hukum syarak. Kemudian dia sebut, tabarruj pengantin. Hendaklah ikut hukum syarak. Tabarruj tu berhias. Boleh lepas ni, pasal nak hias Haji Syarif bolehlah. Ya? Make up kan dia, boleh. Nampak muda 20 tahun. Yang tak boleh apa? Yang tak boleh ialah cukur bulu kening. Itu kadang-kadang ada pengantin ni, mak-mak pengantin sama juga cukur bulu kening. Lepas tu dia ambil pula pensel 2B buat bulu kening lain. Pelik. Tuan dia buat cantik dah bulu kening ni. Jangan dicukur. Apalagi dilarang over makeup. Makeup ni sekadar nak suruh kita ceria saja. Kadang kita tak kenal dia bukan makeup, dia cat. Cat terus. Hilang dah rupa asal. Ini opera Cina ke apa, tak tahulah. Ya. Ini pengantin ke opera Cina punya pelakon, tak tahu. Ala kadar saja, nak bagi ceria, tak nampak macam zombie. Itu saja. Jangan pula tak make up, zombie. Zombie mana mula kahwin ni? Saya ada make up bagi ceria. Dan juru make up biarlah sama gender dengan pengantin. Jangan tuan-tuan nampak, tak apa ustaz, dia lembut. Tak boleh, lembut-lembut dah tiga orang anak dah. So, kalau pengantin perempuan, juru mekap ni mesti wanita. Minta maaf kalau ada jenis lembut-lembut. Kalau lembut, laki-laki, bayar kat laki-laki. Juru mekap perempuan, khususkan untuk pengantin perempuan. Jangan rasa tak apa, tak apa, tak boleh. Sebab masih terikat lagi dengan hukum syarak. Dia pegang-pegang, dia tengok aurat anak kita. Berdosa kita sebagai bapa wali. Dia pula pegang-pegang pula, dah tengok tu haram. Pegang-pegang pula, touch-touch ni, pegang. Tak boleh lagi haram. Tak pasal-pasal. Asalnya kita nak suruh berkat perkahwinan, akhirnya tak jadi berkat dah. Sebab banyak benda-benda haram kat situ. So kena jaga bab-bab tabarruj ni. Yang kesetunya ialah waktu solat kena jaga. Pengantin tu utamanya. Sebab tu kalau buat kat surau, kat masjid, dia terkawal. Terjaga sikit. Azan kita berhenti. Berhenti apa? Berhentilah persembahan. Okay. Semua akan ingat solat. Pengantin berkata sebab sekejap ya, kami nak solat dulu sebab dah azan zuhur. Biasa azan zuhur. Ada pula, saya tahu kes ni, banyak kes berlaku. Pengantin perempuan sudah diandam, sudah di make up tabarruj dah sebelum zuhur. Bila masuk waktu zuhur, Allahu Akbar, Allahu Akbar, mak andam nak semayang zuhur macam mana ni? Dengan dah make up semua, wuduk tak ada lagi, tak ada lagi wuduk, belum ambil wuduk lagi. Tak apa, hari ni qada je. Pandai-pandai dia. Qada tu kalau tertidur. Tertidur tu bolehlah qada. Ni bukan tidur, ni tahu dah masa waktu. Lepas tu kalau nak make up, betul-betul make up lah lepas zuhur. Main zuhur, Allahu Akbar. Atau ambil wuduk siap-siap. Mudah andam, mudah zuhur masuk, Allahu Akbar, main zuhur. Akhirnya tak sembahyang zuhur. Asar tak apa. Hari ini zuhur dengan asar qada. Tuhan Maha mengetahui. Kita kena lama dah sembahyang. Derhaka kepada Allah. Sembahyang tu sekejap je. Zuhur 4 rakaat 4 minit je. Takkan tak boleh. Tuan-tuan dan mati Allah ya. Okey. Makanan. Alhamdulillah. InsyaAllah. Makanan halal. Tak ada makanan haram. Ya? Kalau ada makanan haram, kita tak wajib hadir.
dalam walimah, mana-mana walimah ada disediakan makanan haram, tak wajib hadir. Dan tetamu datang, pertama makan, makan biarlah, tidak membazir. Artinya ambil sekadar kita nak makan dulu. Rasa sedap, round kedua beratur balik. Kalau rasa sedap, round kedua beratur balik. Tapau tak dibenarkan. Kecuali keluarga pengantin tapau kan, dah habis dah pukul 4 kan, ada lagi makanan, dia boleh tapau. Jangan pula kita pergi awal-awal bawa tapau yang siap-siap dalam beg. Siap tapau ya, siap dengan plastik, dengan getah lagi. Ambil, kan. Kenapa je? Tapau. Kenapa tapau? Tak makan kat sini. Makan-makan, tapau-tapau. Ini untuk malang-malangkara. Ada pula, ya saya pernah jumpa tuan-tuan. Dia tapau siap-siap. Dia tapau, dia bawa tapau kat meja dia tuan tapau. Dia suruhlah siapa bini dia pergi ambil, lagi tak ada pinggang. Tak ada pinggang, ayam pun apa-apa. Kemudian masuk tapau. Bila orang tanya kenapa ni? Dia kata, ada dua orang anak tak datang kat rumah. La ilaha illallah. Cannot brain tuan-tuan. Situ siapa jemput makan-makan. Jangan fikir kat rumah tu. Kat rumah tu beli nasi lemak kat pinggir jalan, bawa balik lah makan kat anak-anak tu. Bukan makanan kenduri. Nanti dia dah bajet dah berapa orang yang datang. So, makan. Jangan membazir. Jangan tapau. Makan sekadarnya saja. Betul kadang-kadang saya suruh anak-anak makan dulu, makan dulu kat rumah. Supaya kita makan ala kadar kena kahwin. Nak raikan pengantinnya. Makan sikit ala perut dulu. Okay. Yang kedua, doakan pengantin. Kita sebagai tetamu kena doa pengantin. Jangan keluar gitu aja. Salam, doakan dia. Semoga Allah berkati kamu. Semoga Allah berkati ke atas kamu. Semoga Allah menghimpunkan kamu berdua dalam kebaikan. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Itu doa yang Nabi baca. So kalau imam baca doa jangan banyak-banyak. Imam baca doa pendek-pendek ya. Sebab orang datang bukan nak berdoa banyak-banyak. Orang nak makan dan ra'i jumpa pengantin. Kadang-kadang sampai 3-4 lay kata kajang doa dia. Allah, saya pernah tu. Yang berdoa pula hakim syar'i. Oh, panjang tunggu. Oh, dia baca penghakiman itu. Kata apa pendakwaan tak tahulah. 4 lay kata kajang. Kita gitu. Orang tengah makan tu angkat tangan berdoa, kering tangan dia. Sunnah Nabi pendek je. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Itu hak Nabi ajar. Ini kadang sampai, ya Allah, satukan hati mereka sebagaimana kau satukan Adam dan Hawa. Satukan mereka sebagaimana kau satukan antara Nabi Yusuf dengan Zulaikha. Panjang pula. Ya Allah, satukanlah hati mereka sebagaimana kau telah satukan antara Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar dan Siti Sarah. Ya Allah. Oh, ya Allah. Kemudian doa pula, Palestin pula. Ya Allah, Palestin. Panjangnya doa dia. Pendek je. Pendek je. Saya kan saya doa pendek je. Ya Allah, berkatikan majlis ini, berkatilah pengantin, berkatilah bapa pengantin, semua berkat-berkat. Berkatilah hidangan makanan kami beragi ni Allah. Amin. Habis. Sebab orang bukan datang nak berdoa panjang. Nak raikan pengantin, nak makan, nak balik sebab ada 5 lagi kenduri kahwin. Bukan tu je, 5 lagi kenduri kahwin. Saya kalau doa panjang-panjang dan nampak lebih had, saya tutup doa, saya makan. Orang yang tengah berdoa, saya makan. Sebab saya tahu, doa sikit-sikit cukup dah. Okay. Tuan-tuan, doakan benda tuan rumah. Lagi. dah sampai dah? Dah? Okay. Oh, imam, oh, dia tukar jubah dah. Tak perasan. Dia tukar jubah dah, okay. Jadi, akhir sekali tuan-tuan mati Allah, ya, sama-sama kita raikanlah perkahwinan sahabat kita. Hari ini hari gembira, gembira bagi dia dan gembira bagi kita sekali. Kalau sahabat kita gembira, kita kena gembira. Dan hari ini adalah hari sedih bagi syaitan. Syaitan menangis. Bila ada perkahwinan, syaitan menangis. Bila ada perceraian, syaitan gembira. Syaitan lagi naik pangkatnya bila dia berjaya mencerai-beraikan antara lelaki bini. Naik pangkat, diberi pangkat, promotion, naik pangkat.
Kalau sekadar bunuh orang, rompak bank biasa. Tapi kau dah buat apa ini? Saya telah menceraikan suami isteri. Berapa orang? Dah tiga pasangan. Naik pangkat dia. Yeah. Tapi bila berlaku perkahwinan, dia menangis. Kita tak berjaya menghasut dia supaya berzina. Kita tak berjaya buat dosa macam-macam. Nangis syaitan. So hari ini hari gembira kita, hari sedih bagi syaitan. Jangan sedih-sedih. Kita kena gembira. Dan insyaAllah tuan-tuan, kita doakan mudah-mudahan boleh bertunang urus sahabat kita Ustaz Haji Syarif diberkati oleh Allah SWT, dan kehidupan mereka berdua juga diberkati oleh Allah SWT. Ya, jumpa lagi dalam kuliah subuh yang lain insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillah Rabbil Alamin. Taqabbalallahu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.